semua, welcome to the Aidis Putri channel. Oke, sekarang pukul 5. Kejap anak sahur, jom. Kakak. Ain. Memang sawah. Ye. Gi gosok gigi, cuci muka eh. Kenapa sampai dua selimut kakak? Itulah buka aircon kuat-kuat yang bayarnya mama. Itu pakai dua lapis selimut. Gila kakak. Okey, dah. Ni siap-siap. Eh. Nak makan apa sahur? Coco Crunch kan? Cereal eh? Nggak mau buat air Milo. Eh, ke Milo. Mau buat air kurma ya? Jom. Macam mana tu? Kena seluk dah tu. Kena bangun. Kena seluk eh? Macam mana lah? Dia letak dalam buat. Buat kotor. Cuba panggil susu. Eh, sesi. Cuba panggil susu. Tu boleh tu. Dah bangun. Dah. Cepat. Ganti gambar tak? Tak payah ganti gambar apa-apa. Ya. Dah, jom. Ariel kata nak puasa. Tapi takkan tak sahur. Ariel. Nak sahur tak? Nak puasa tak? Nak sahur tak? Sahur. Nak sahur tak? Nak sahur tak? Kata nak puasa. Apa kata sahur? Nak? Nak. Nak bangun. Dah, tak apalah. Tidurlah. Nak lawan satu? Kena Milo. Wah ni sekali. Air susu. Eh? Mana susu? Tak nak air. Ari tak nak bangun. Dia kata, mama tanya, nak sahur tak? Dia kata, ya. Lepas tu dia tidur balik dah. Nak pula tengah diet, so dah minum XS Perfect ni je. Kalau korang nak beli link kat bawah. Memang menjadi lah, tak lapar. Nak kata tak lapar langsung tu, lapar lah juga. Tapi lain sangat dengan minum ataupun tak minum. Macam tu. Tapi jangan ambil, Ina tak ambil yang detox, Ina ambil yang appetite. Okay, appetite ni dia kurangkan selera makan. And then dia bagi kita tahan lapar lah. Macam tu. So yeah, this one. Banyak sikit tau. Okay. Azam pukul 6.10. Sekarang baru pukul 5.20. 5.20 baru. Makan cepat. Kenapa mama minum tu? Sebab mama diet. Sebab nanti berbuka mama nak makan banyak.
Jagalah mama, jangan bagi mama makan banyak, tolonglah. Mama nak kurus. Beninlah je ni. Besok tak ada diet, hari ni tak ada diet lagi sebab nak buka rumah nenek. Besok baru boleh start. Takkanlah mau nak buka puasa rumah nenek makan roti bakar je kan, betul tak? Dah, jom kita minum dulu. Hari ni kita buka kat rumah nenek mana? Hari ni kita buka kat rumah nenek Ipo. Jom. Kita sikit makan ya. Cepat, Ain. Ain cepat minum. Ain tak minum langsung lagi. Ha, Ain tak minum langsung lagi. Cepat sikit. Kakak pakai lip balm eh? Sekali lagi sebab hari ni. Comel. Ah, cepat. Tak sama, tak kisah je. Bismillahirrahmanirrahim. Nawaitu saumaradin an adai kakak. Sini ke? Ke sini? Dari semula. Betul-betul tangan tu. Jai dik. Ha. Fardo Ramadana Haji Sanati Lillahi Ta'ala. Amin. Sahaja aku puasa besok hari di bulan Ramadan kerana Allah Ta'ala. Amin. Untuk siapa kita puasa? Allah. Amin. Dah kakak pergi sini pergi. Mangan. Ambil lip balm. Lip balm lah pakai. Dah habis sayang belum? Dah habis sayang, Mama. Mama sayang dah habis. Dah ambil sayang, pergi solat dulu. Pergi solat. Kakak dah siap dah. Sini sikit, tengok-tengok sini sikit. Kakak dah siap dah. Salam Mama. Ni stokin yang Mama bagi tadi kan? Stokin lembut tu kan? Mama tak bagi stokin? Ada. Kak Adik lah kot. Tak apa. Cium dulu, cium. Kenapa dia gelap eh? Dia curah sangat. Cantik tak anak saya? Nampak kakak mana? Ada tak? Sure ya? Okay. Bye-bye ya. Mama nak sambung tidur. Bye-bye. Oh, bestnya tidur. Bye-bye. Syok. Bye. Janganlah jealous. Bye-bye. Nak jadi suami, nak jadi isteri dah. Bye-bye kakak. Bye. Bye, Ma. Flying kiss, mana flying kiss?